kesiankan anak-anak yang menderita sakit perut. Ibu-ibu tahu tak macam mana cara nak mengatasi masalah anak yang sakit perut? Yang pertama, galakkan anak-anak anda makan buah yang tinggi serat. Yang kedua, galakkan anak-anak anda bersenam atau bawa mereka pergi beriadah. Yang ketiga, galakkan anak anda minum air masak yang mencukupi. Dan terakhir sekali, jika anak anda minum susu formula yang tidak bersesuaian, amalkan sawana koko kerana ia mengandungi koko alkali, gula nano, kurma, madu dan juga bali. Sawana koko boleh mengatasi masalah sebelik, menambah selera makan dan memberi tenaga untuk anak anda.